berkuat kuasa serta-merta, kerajaan mengumumkan yuran pengajian lebih 600 pelajar Palestin yang sedang menuntut di Universiti Awam di Malaysia dikecualikan bagi tempoh setahun. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata pihaknya juga akan mengadakan perbincangan dengan pihak universiti swasta untuk memberi pengecualian sama kepada lebih 200 pelajar Palestin yang sedang melanjutkan pengajian di institusi mereka. Beliau yang ditemui selepas merasmikan Forum Global Higher Education 2023 di Sepang turut memaklumkan KPT sedang mempertimbang untuk memberi elaun bulanan selama setahun kepada kesemua mereka. Inisiatif pengecualian yuran dan elaun bulanan itu, ujarnya, membabitkan kos kira-kira 20 juta ringgit. Maklumat terperinci berhubung dua perkara itu akan diumumkan dalam masa terdekat memandangkan penelitiannya sudah di peringkat akhir. Mengulas lanjut, Datuk Seri Muhammad Khalid berkata, kementeriannya memberi perhatian terhadap kesan yang dihadapi oleh pelajar Palestin susulan daripada konflik di Gaza. Pembelajaran mereka mungkin terjejas dan terputus sokongan pembiayaan daripada keluarga atau penaja.